squeezing and teasing, I'm sitting on him. All of my diamonds are dripping on him. I met him at the bar, it was 12 or something. I ordered two more wines, cause tonight I want him. A little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night, and he told me that it's over, done decision. And I don't wanna feel how my heart is ripping. In fact, I don't wanna feel, so I stick to sipping. And I'm out on the town with a simple mission. In my little black dress, and the shit is sitting. Just a heartbroken bitch, high heel, 6 inch. In the back of the nightclub, sipping champagne. Trust any of these bitches I'm with. In the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was looking for a man who was on the same page. Flash back to the intro, back to the bar, to the Bentley, to the hotel, to my own way. Cause I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Talk. Anything please. Hai semua, assalamualaikum. So, hari ni kita start kita punya video dengan kita punya Indomida, it's a private server. So hari ni kita just buat dailies. Yeah, kita masa dailies. Alright, buat event dulu. Okay. So ni adalah mission Siege of Nakria. Dia sangat susah agak lah. So kita perlukan bawa Violente ni untuk apa, make it easier lah. Right. Sebab dia akan hit satu hit, mati terus. Ya, tukar lagu. Tak bela lagu yang best ya. Mana lagu dia? No. Hai. Pad. Dia pakai ni. Dia pakai Orden Family Mart. Ni ingat kat Malaysia je, ataupun dekat dunia je ada Family Mart. Ni pun ada eh. Right. Okay. Ni apa? Action Tactic. Okay, kita ambil Shining Ballad. Okay, and then Ranchera. Alright, bagi tak ada apa kan. Okay, ni human. Let's go. Okay, bagi dia hit dulu. Okay, so sekarang apa yang perlu kita buat? Okay, last one. Alright, apa kita akan drop? Tak ada yang best. Sabar je lah.
Sini drop legendary tau. Legendary ni sangat memang berharga gila dalam game ni lah. Tak tak boleh sampai 30B. Hanya resepi je. Ha, 30B dalam batus kalau di convert pada RM sangat banyak lah. Okay. Nah, kita settle ni, kita akan tukar karakter. No lah. Okay, let's change. Alright, kita bawa apa nama? Oh ni, Aileen. Aileen power kan. Dengan Koa tadi, mana Koa? Guardian Koa. Dia adalah di buffer. Mana di buffer? Okay. Ini patutnya mana? Dekat metal. No, no, no. Mana? Oh, tak ada. Sekejap. Supposedly ada. Woi, mana woi? Ada ke? Haa, ni. Tak ada. No. Tak ada. Ni kot. No. Oh, Jean. Jean. Ya, yeah, kan. Adanya ada adik-beradik dia. Yes, Jean. Ah, ni. Alright. So, let's go. Sebab karakter ni dia more to normal attack je. Tak perlu susah nak buat skill apa. Alright. So, kita upgrade je dia. Eh silap. Kita nak kena upgrade kepada Estelia. Sorry lah, sistem sikit. Okay, let's go. Sekejap. Alright. Pergi. Yeah, this one. All right. Alamak, semalam lupa. Nak, aduh. So kita lajulah. Just for example there. Alright. So from the mat. Okay. Jump.
Oh ya, kita lupa beli lari laju ya. Kita lambat macam. Ya, eh. Kita beli ni. Accelerator Liqueur. Let's per jam. Okay, let's go. Hello. Alright, let's go. Alright. Oh, dapat EJ. Alright. Jom, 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 jom. Okay, boss. Alright. So first rate dah habis. Let me get a second. Ini sangat easy lah untuk rate. Even kalau korang tak pernah dengar game ni, korang kena main game ni. Sebab game ni you all akan addicted. Sebab game game ni dia lain daripada lain. Sebab tak ada game yang boleh kontrol 3 orang kecuali game ni. Itu ya kelebihan game ni lah. Kalau game lain semua single ataupun multiplayer antara kawan-kawan lain kan. Ni pun ada kawan juga. Tapi kita kontrol 3 karakter in one time. Okay. Alright. Okay. Alright. Yeah, let's go. Laju pula, lari laju. So easy lah, dalam sejam boleh selesaikan semua. Berapa ni? Oh dah. Keluar pula mari maluk ni. Roulette ni pun kena tekan. Sekarang dapat yang best, sekarang tak dapat best. So, ikut luck. Alright. So hampir boss.
Alright. Okay. Second pun dah. Okay, third tempo. So game ni ada dua tempat yang boleh dikatakan aktif jugalah. Satu official punya dekat Steam. Okay, Steam, you know kan Steam ni application untuk game-game Steam yang selalu orang main lah, macam Dota semua tu. So kat situ ada Steam official, tapi situ tak apa-apa best sangat lah. Sebab dia punya GM dia tak ambil berat pada player dia. And then you all tahu adalah itu kat official tu. Wush. Kau tak bot tau tak? Bot. Botter kan. Botter. Yang selalu rosakkan game tu kan. Ada berlimbun lah. Dekat. Tak tahulah. Satu map tu boleh penuh dengan bot lah. So, player tak dapat nak fully utilize the game. So ramai player lari kepada game ni lah. Game private server. Tapi private server ni. Apa? Taklah macam private server lain, macam cepat je, macam cepat power kan, tak. Ini sangat santai lah, santai, sempoi, santai. So, you tak rugilah. Okay. So, kalau you all nak main game ni, tekan je dekat website tu, kerana tu Espada Andromeda. You takkan menyesal lah. You akan cari nama nama family ni, Newton underscore ya. Nanti kita boleh masuk faction sama. So ni faction dia. Saya masuk offline faction. Saya ni pun ada beberapa orang Melayu juga lah. Okay. And then group Melayu pun ada. Group chat. Bangkit 3.0. Okay. Okay, kita tekan mendalah dulu. Kita continue to explore. And then kita teruskan perjalanan kita. Okay. Apa ni ratio kita? Lifeless. Okay, ni bentuk lifeless. Tetrapod eh. Right. So karakter yang saya pakai ni, Aileen ni, dia tak power sangat sebab accuracy dia sangat low, 65. So 65 dikirakan low lah. Kan minimum, minimum adalah 75 ke atas. So nak attack one shot pun tak dapat. Tapi dia sangat tanky eh. Okay, dia ada block. Macam Kowa ni, dia more to evasion. Iba. Ability to determine evasion. Okay. Oh. Alright. So, ada logo atas ni. Ni adalah wizard. No. Ni adalah elementalist. Wizard adalah rosa ni. Okay, yang boleh lari laju ni. Dan siapa? Kowa tu fighter. Bentuk apa, pedang. Okay. So kalau tambah punya accuracy. Kita buka ni. Alright. So naik 67. So level 11. So kita try naik level 12 boleh tak? Okay, kita buat skill dulu. Naik tak? Naik tak? Haa, 76. Haa, naik. So level 20. Wah, rasa maksimum lah ni kot. Kita try lagi. Try for the last time. Tak, naik tak? Oh,
Oh, 86 lah. Dia tak tunjuk langsung pun. Bug ke apa, tak tahulah. Tahu sangat kot. Yes, dapat ni. Alright. So, let's go. Alright. Oh, 30 maksimum. Alamak. Alright. Okay, dia sampai. Oh, 31 boleh. Nombor 7. So, accuracy lagi tinggi. So, max setup pun lagi tinggi lah. Alright. Tu, lagu ni tak best. Tukar lagu dulu. Alright. Okay, let's go. Four, four. Oh, yeah. Alright. Setup untuk yang normal. Okay, kita go pada hard pula. Okay. Go pada hard pula. Lagi. Eh, silap. Going. Oh. Apa benda? Apa? Ya. Yeah. Kita pergi hard mode. Hard mode ni dia susah sikit. Kita kena guna skill pun okey. Alright. Kita kena buat full skill. Okay. This one. Alright. Okay. Alright. Pergi, pergi, pergi. Ni dah, belum lagi. Oh, belum. Eh, last one, last one, last one. Okay, let's rumble. Kita tukar dulu. Alright. Anak-anak ni kacau. Okay, guna anak ni boleh. Tak nak guna anak pun tak apa. Ya, silap ni. Alright. Agak susah sikit sini. Depan anak dia kita abaikan. Anak dia kacau, anak dia kacau. Jom, jom, jom. Let's go, let's go, let's go. Let's go, baby. So Rosa dengan Koa ni akan mati akhirnya. Siapa? Kita tengok lah. Okay. Oh, tak kena, tak kena, tak kena, tak kena. Tak kena, tak kena. Shit.
Come on, come on. Alright. Oh, sampai 138 tu. Oh, betul ni. Okay, let's go, let's go, let's go. Ini lifeless sebenarnya. Alright. Lari, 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 lari. Ini life lagi. Okay. Yep. Klik so, okay, okay, okay. 2 minit. Alright. Ada masa, ada masa, ada masa. Alright. Go, let's go, let's go, let's go. Thank you, undead. Alright. Settlement. Okay. So, kita undead. Okay. Alright, kau guna skill. Alright. Settle. Okay. Tak ada apa yang best. Tak ada. Okay, dapat ke 8 lagi. Okay, let's go to ruins. So, ni demon. Okay. Right. Okay. Alright, let's go. Oh, 200 weh. Okay. Oh, 200 dah bagi apa? Make SP 10,000 kau? Haa. Lightning penetration. Alright. And power lah. Sebenarnya game ni lightning dia kalau official dia sangat low lah dia punya possibility dia. Alright. Dan korang tak apa-apa cun lagi untuk debuff ke. Let's go, let's go, let's go. Saya laju pula.
Ya, sampai di ke-8 ini. Ke-8 ini penting ya. Alright. So, kita tukar pada demon sebab bosnya demon. So, 31 at maximum character, maximum movement speed. Dia punya laju ni. So kita try normal hit. Come on, come on, come on, come on, come on, cepat, cepat, cepat. Alright, turn. So dia kena laju kat lah. Punya normal hit je. Alright. Okay, last one. Let's go. Ni demon eh. Demon dengan lifeless. So tak perlu sangat sebab death dengan blocking je. Okay, life. Alright, this one first. Alright. Let's go. Come on, come on, come on. Lambat sikit. So kalau Johnny sentiasa kena on, saya takut habis pula masa dia. Okay. Alright. Apa Aileen ni dia ada debuff juga. So more level more debuff. Okay, and that dah settle for the lifeless pula. Ah, macam ni dia. Level 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10 is maximum lah. Okay, let's go to the third one. Oh, jangan laju sangat. Alright. Okay. Aileen ni dia punya skill tak berapa power sangat lah. Sebab dia mau tu normal attack lah. Okay. So,
Oh, lagi power. Ha. Okey, lagi, lagi, lagi. Ha, sampai level 10 je. Aku tak best. Alright. Alah, tadi tak tekan roulette. Aduh, rugilah. Alright. Next, next, next. Alah, tadi tak tekan roulette. Tadi macam nampak extra damage. Ada kawamnya ni. Dia kata enemy oh PC. PC tu maksudnya player lah. So more to PvP lah. Kalau extra damage kalau macam biasa ni tak payah. Alright. So pada ni member balik. Let's go. Ayo. Ah, nak dikacau ni. Alright. They gone. Okay. Aku tak best lah. Macam lagu We Are Outlaw. Ai. Alright. Okay. Oh, ni pernah habis. Okay. Okay. Oi, dia bunuh. Okay, settlement. Kita ada lagi satu raid. Apa satu? So, okay, Lucifer. Okay, ni apa Lucifer hard juga. Okay. Alright. Okay. Kita guna apa? Apa nama? Lifeless sebab ni motor lifeless orang. Let's go. Iya lah. Alright. Let's go, let's go, let's go. Kita nombor hit sudah.
Right. Ini tak perlu tekan sebab tak best dia punya ini apa? Ini reward. Alright. Kita kena bunuh 3 ekor ni dulu. Kau akan keluar dia punya mak dia. Proceed, proceed. Oh, ni ada juga. Level 10 kita dapat skill. Alright. Oi, gimana? Wajak tu. Almost die. Alright. Ni pula dia hidup. Masam tu. Berbahaya kan. Aduh. Shit. Kita buat sikit cepat ni. Alright. Kita kena batu. Hilangkan debuff. Alright. Let's go. Alright. Okay. No, ni dapat main trick artifact ni tak best tu. Tapi kalau guna ID ni agak slow sikit lah. Aduh, aduh. No, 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 no. Aduh, mati pula. Kena buff balik. Tapi kita tukar karakter lah. Sebab tak best lah benda ni. Tak laju. Okay. Rebah balik. Itu je masalah game. Masih tak kuat. Mana ada dia sangat nyeramkan. Lepas pula. Okey. Ni pula.
Alright. Okay, settle untuk yang pertama. Lagi empat. Alright, yang last ni kita bagi chance lah. Alright. Okay, tukar dulu. Dapat melody artifact. Tak best. Ini kita punya ke kape. No. Inilah kau nanti lah. Okay, and then sub dia sama kau agak. Okay, alright, let's go. Happy warehouse. Okay. Allah Akbar. Silap mak. Okay. Oh, kita tak nak bom masa sangat. Okay. Let's go. Dulu. Okay. Alright. Ni pun kena, kena apa? Kena up sikit demi level tu. Baru okay. Okay, one more. Sebab dia boleh main jauh. Ha. Sekali je. Tu ni kelebihan shooting karakter lah. Tak best. So, kita tembak lagi. Alright. Kalau nak normal hit pun tak apa. Nanti dia makin laju. So, sekarang dia level 26. Okay, tengok eh. Dia akan makin laju. Alright. So, level 37. Dia sub maximum sampai level 50. Eh. Dia makin laju. Laju sangat, terbabas. Kaju kan. Ha. Dia tembak 45. So lagi 5 lagi. Macam machine gun tadi. Mari tengok eh. Tete. Ha. Machine gun terus. Kita lah lama sikit lah. Dia nak naik level. Tete tengok eh. Kali. Pop pop pop. Ha. Mati terus. Okay, rate yang kedua sudah habis. Tekan bro. And then let's go. Secret garden.
Alright. Okay. Alright. Tak buang masa sangat. Alright, let's go. Tembak dia. Ha. So kawan ni tak ada punch sangat lah. So, kita bawa je lah. Alright. Okay, ni. Eh, anak-anak. Kalau kau, kau. Okay, let's go. Third, second last boss, then last boss. Alright. Kita pergi kelas. Pam pam pam, pum pum pum. Thailand. I like Panenti sebab dia size sikit. Ni Rosa, Panenti. Dan Koa. Alright, let's go to third. Eh, 1, 2, 3, 4. Red keempat. Dan Light Garden. Yes. Hampir nak siap dah. Okay, masih wildlife lagi. Alright. Okay. This one. Okay. Dia level 3 tak best sangat. Dia stage keempat pun best. Activation. So, tunggu dia recharge. Alright. Alright. Dah pening pula. Aduh. Ngampah. Alright. Okay. Baru one hit. AR2. Activation ni AR2. So, the power. Alright. Sebab Conente ni mostly the instant casting. Instant, ya. Casting instant. So, tak perlukan lama-lama casting-casting. So, nak contoh casting lama. Sini, skill ni. Alright. Oh, tak tempat. Aduh. Oh, lagi sekali. Alamak. Sorry. Lagi sekali. Last boss. Chef. Ah, tapi tengah CD pula tak apalah. Sekali lah. Alright. So kita pergi lifeless. Eh no, hundred. Eh, demon. The next break. Oh, dah kenapa Odin ni? Pet dah mengarut lah. Okay, second last. Banquet hall. Okay.
So ni ada orang-orang yang jual atau beli barang. Ancira. Okay, and okay, macam ni lah. Untuk dia punya skill ni paling lama ni namanya casting. Ada bar ni. Bar. Alright. So dapat 10. Dapat kill 1 dapat 5. Ni sekarang dapat kill 2 bar. So dia naik 10 terus. Alright. Next boss. This one. Alright. Okay, let's go to third boss. Simple je. Pak-pak. Oh, alright. Last sikit drop. Penyampah pun lah. Okay, oh, laju yang kau. Okay, ni penting ni. Payu sikit ni. Jadi hilang. Sebaik boleh dapat skill jauh. Alright. Second last. Eh no, last boss, last boss. Yeah, alright, settle untuk second last raid. Nah, kita pergi third, well, last raid. Kita pergi ke undead. Okay. And di sini, don't worry, sebab you all boleh plus 7 secara instant. Okay. So, tak ada masalah sangat lah. Let's go it all. Rancera. Okay, let's go. And that. Alright. So one more darkness. But then we are. Okay. Kalau ada orang panggil pula. Go to the last boss and then we end our game Ganado. Kita main game lain pula sekejap ni lah. Lepas depan ni ada ada aktiviti malam. Settle. Okay, teman. Okay, let's go to the base. Eh, it's connect pula. Why? What happened? Boleh pula DC. Okay, simpan. Simpan.
Oh, hari tak buat ni eh. Apa nama tu? Kita punya kita punya expedition. Sekejap eh. Kita dapat expedition terpenting. Sekejap makan ni lah. Ini semua level low ni. Sekejap. Ini expedition. Tak buat lagi. Aduh. Kerugian. Penting ni untuk kita punya attack. Kita punya DPS. Nah, kita cari yang lebih-lebih lah. Oh. Kita ambil ni. Orden. Lakin Haman dah ambil. Wesh, ni lagi. Ya, Raka Semilia. Hell ni 60. So, 40, 40, 50, 60. Kita ambil tinggi. Present, oh ya, semua present ni. 70. So, 50, kita ambil sampai tinggi. Stake tinggi, 70. 80. 110 dah ada Amira. So, kita ambil Tora, 80. 60. Okay, semua dah. Suspension, ambil murah sikit. Ni. 10. Cukup tak? Ah, tak cukup. Tak sikit. Sekejap. Terus. Okay. Okay. So, it's done. Jual sekejap. Okay, sampai sini saja kita punya live untuk Radius Padah. Okay, so kita akan jumpa lagi for next live. Okay, okay, game lain, mungkin game ni juga atau game lain, tak tahu. Alright, stay tuned for the next live or video. See ya.